Misi Mencari Ramli. Jago bola sepak Malaysia kini bermula. Pencarian jago bola sepak yang berkemahiran, hebat dan unggul yang berpeluang ke Manchester United Soccer School di United Kingdom. Siapakah Ramli? Siapakah Ramli yang bertuah itu? Saksikan Mencari Ramli setiap Isnin 9.30 malam bermula 30 April di Kaki Bola, hanya di TV9.